Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita mulakan pengajian kita pada malam bahagia ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung pengajian kita, dan mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan mudah-mudahan dengannya Allah Subhanahu wa taala mengkabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala musibah, daripada segala azab, daripada segala wabak, daripada segala bencana dan bala di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita husnul khatimah dan taufik yang mana dengannya dapat kita melaksanakan perintah-perintahnya, meninggalkan apa yang diharamkan, dan mengikuti sunnah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah taala kita akan masuk ini kepada kitab Da'watul Tamah. Seperti biasa, pada minggu yang lepas kita tidak mengadakan pengajian Da'watul Tamah. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan daripada mana yang kita berhenti pada pengajian kita yang lepas. Dan kita telah sampai kepada muka surat ini 100, ini 50, 154 ya. Ini kadang-kadang masalah scanning ya. Ala kulli hal, saya ada satu muka surat dekat sini, tapi tak apa, insyaAllah. Jadi kita lihat ini di sini, dia adalah penyambungan ini daripada buku surat ini 153. Jadi bagi mereka yang ada kitab, kita lihat ini pada muka surat 153 ya. Yang mana penulis ini mengatakan pintu-pintu riba. Jadi ini tidak ada di apa yang antum lihat. Ini apa yang saya scan, muka surat 154. Jadi 153 tidak ada. Jadi antum kembali ini kepada kita. Penulis ini membicarakan, kemudian ketahuilah bahawa pintu-pintu riba itu ada banyak sekali, maka bagi setiap peniaga harus mengetahui selok-beloknya. Ini seperti mana kita mengatakan pada kali yang lepas, kepentingan yang ini bagi kita, lebih-lebih lagi bagi mereka yang berniaga, untuk mengetahui jenis-jenis riba, lebih-lebih lagi pada zaman sekarang. Dan sistem monetary kita sangat kita mengatakan sangat rumit, dan ia memerlukan kepada pengajian untuk kita memahami the world monetary system. Bukan saja kita membicarakan tentang transaksi di antara emas dengan emas atau emas dengan perak dan sebagainya, tetapi seperti mana saya mengatakan dahulu, hari ini penting untuk kita memahami sistem monetary yang digunakan dunia sekarang. Sebab sekarang sistem yang mereka menggunakan, mereka kembali kepada digital. Jadi wang itu boleh diciptakan. Bukan dulu ulama-ulama kita tidak membicarakan tentang sama ada wang itu boleh diciptakan ataupun tidak boleh diciptakan, sebab ini adalah perkara yang tidak wujud pada zaman mereka. Zaman mereka menggunakan dinar dan dirham, dan mereka mengetahui dinar tidak dapat diciptakan. Begitu juga ini dengan dirham, sebab kedua-duanya adalah daripada emas dan daripada perak. Maka emas ini bukan sesuatu yang manusia menciptanya, Allah Subhanahu wa taala menciptanya. Begitu juga dengan dirham, iaitu perak, ini ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi zaman sekarang manusia menciptakan wang, dengan menggunakan komputer dan sebagainya. Jadi ini adalah zaman yang kita hidup di dalamnya. Maka ia memerlukan kepada seorang Muslim untuk mempelajari sistem ini, dan untuk memahami bagaimana Islam melihatnya dalam hukum syarak, yang mana kita harus kembali kepada apa yang disebutkan oleh para ulama kita, lebih-lebih lagi para ulama yang hidup pada zaman ini. Jadi kalau sekiranya Al-Imam Al-Haddad mengatakan pada zamannya banyak selok-beloknya dan pintu-pintunya yang perlu diketahui oleh orang yang melakukan perniagaan, maka zaman sekarang kita mengatakan mungkin 5 lipat kali ganda, selok-belok riba dan sebagainya yang dilaksanakan pada zaman
pada zaman yang kita tinggal ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita daripada musibah ini, riba, dan Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan ini dosa kita kalau sekiranya yakni cebisan yang daripada ini terkena yakni kepada kita. Maka selepas itu beliau mengatakan, apa yang tidak jelas baginya hendaklah dia bertanyakan kepada mereka yang mengetahui dari golongan ahli ilmu. Sekali lagi Al-Imam Al-Haddad menekankan tentang ini ilmu untuk kita mempelajari tentang hukum mahkam ini. Kepada mereka yang mengetahui dari golongan ahli ilmu yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita lihat kitab Al-Imam Al-Haddad, sentiasa bila dia membicarakan tentang para ulama, dia membicarakan tentang ahli ilmu, sentiasa dia mengkaitkan ulama al-amilin, yakni ulama yang beramal dengan ilmunya. Di sini dia mengatakan ulama yang ada ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ulama yang takut ini kepada Allah. Bukan ini para ulama yang yakni mencari hilah ataupun ini mencari ini selok belok dalam hukum mahkam atas ini kepentingan ini peribadi ini dan sebagainya, tetapi mereka melakukan segala-galanya untuk menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala, yakni disebabkan mereka takut ini kepada Allah, maka mereka sentiasa mengambil ihtiyat dalam apa sahaja mereka membicarakan, sentiasa yakni mereka mengambil yakni apa kita mengatakan precaution ataupun ini ihtiyat, sebab apa yang kita membicarakan semuanya akan dipersoalkan ini pada hari kiamat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ini kepada kita semua taufiq. Maka kita berhajat ini hari ini kepada ulama al-amilun. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran ini mengatakan tentang ulama, apa Allah mengatakan? Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Yakni ulama yang hakiki, yang dipuji oleh Al-Quranul Karim adalah ulama yang keilmuannya disertai ini dengan khasyah, iaitu ketakutan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ilmu sahaja tanpa ketakutan ini kepada Allah boleh membawa seseorang ini kepada kefasikan. Ini yang disebutkan oleh Imam Malik. Imam Malik ini mengatakan, man tafaqqaha wa ma tasawwafa faqad tafassaqa. Yakni barang siapa yang mempelajari ilmu fiqh dan menjadi ahli dalam ilmu fiqh, misalan menjadi seorang faqih, akan tetapi dia tidak ada di dalamnya ilmu tazkiyah yang mana dengannya dia ada sifat takut kepada Allah, maka ditakuti orang itu. Seperti mana beliau mengatakan, faqad tafassaqa, na'udzubillah min min zalik. Sebab penting hari ini jemaah dirahmati Allah, bila kita belajar ilmu fiqh, niat kita ini sangat penting sekali. Hari ini kita belajar hukum mahkam. Penting untuk kita niatkan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kita niat untuk kita beramal dengannya, supaya kita tidak melakukan perkara-perkara yang merosakkan amalan ataupun terjebak dalam maksiat. Maka kita mempelajari ilmu agama, ini yang kita harapkan insya-Allah. Kita banyak kekurangan, bukan kita mengatakan kita ini manusia yang masya-Allah yang sudah mengamalkan dan sebagainya, tetapi kita cuba insya-Allah. Cuma apa yang penting adalah kita kena faham kepentingan yang segala-galanya kita melakukan adalah untuk mendapatkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala, dan bukan keridaan manusia ataupun pangkat ataupun pejabat. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik insya-Allah. Selepas itu beliau mengatakan, golongan ahli ilmu yang takut kepada Allah dan bertakwa kepadanya bukan ditanyakannya kepada para ulama yang membolehkan pekerjaan itu atau mereka yang suka membuat pentakwilan dalam kemusykilan yang semacam ini. Maka Imam Al-Haddad banyak sekali dalam kitab-kitabnya mengajarkan kepada kita untuk kita berjaga-jaga daripada para ulama yang sentiasa mencari para hilah dalam agama dengan sebab-sebab yang tertentu. Maka ini adalah perkara yang kita harus berwaspada, sebab ia boleh menyebabkan kita kepada kesesatan kalau kita tidak berjaga-jaga. Yang suka membuat pentakwilan dalam kemusykilan yang semacam ini, yang memandang pada ilmu hanya yang lahirnya semata, yang mana kebanyakannya tidak sah dan tidak boleh dijadikan sebagai hujjah pada para ulama yang benar-benar tahu tentang selok-belok kitab Allah Subhanahu Wa Taala dan sunnah Rasulnya serta perjalanan salafus salih. Dan ini perkara yang kalau kita lihat berkenaan dengan riba misalan, subhanallah, kita lihat ada orang yang mengatakan iaitu riba itu dibolehkan. Begitu juga ada orang yang mengatakan kalau riba itu dalam sekian-sekian benda, maka ia dibolehkan. Ini perkara yang wujud. Pernah saya dulu saya masih ingat lagi, saya pergi ke masjid
Dan kebetulan yang ni ada satu hamba Allah ini, masya-Allah, saya lihat dia sentiasa pergi ke masjid ini. Sentiasa bila saya pergi ke masjid, saya mendapatinya solat yang ni di masjid, masya-Allah, ini solat yang ni 5 waktu. Solat ini 5 waktu yang ni, dan saya kagum yang ni dengan, masya-Allah, dengan amalannya yang ni pada hakikatnya. Dan masya-Allah, ini orang ni yang ni berpakaian yang ni sunnah dan sebagainya. Jadi pernah saya masih ingat ini, saya duduk ini dengannya, dan kebetulan ini ada orang yang ini sedang membicarakan tentang masalah riba. Jadi dia mengatakan tiba-tiba ini, dia mengatakan jangan risau, yang ini dia mengatakan jangan risau, ini riba ini sebenarnya dia mengatakan hanya dalam pinjaman saja. Riba hanya dalam pinjaman. Yang ini apa maksudnya? Dia mengatakan riba itu adalah kalau sekiranya kita meminjam ini orang lain ini wang, ini macam Thailand, dan dia ada interest dan sebagainya. Itu sahaja yang dimaksudkan dengan riba. Selain itu ini tidak ada riba. Dan apabila saya dengar ini, saya betul-betul ini terperanjat ini pada hakikat ni. Sebab saya lihat ini orang ini, masya-Allah, yang ini bukan orang yang bukan ini orang yang jahat dan sebagainya, orang baik, masya-Allah, ini. Tetapi disebabkan kemusykilan ini wujud dan masalah yang ini tidak memahami ini perkara-perkara seperti ini, dan menghalalkan ini apa yang diharamkan. Maka mungkin orang ini mengatakan sesuatu dan dia tidak mengetahui ini apa yang dia membicarakan. Maka ini adalah perkara yang bahaya. Jadi perkara seperti ini wujud ini dalam masyarakat kita. Dan bahkan ini ada orang juga yang ni dia membicarakan ini tentang apa kita mengatakan sejenis-jenis yang riba ini yang dibolehkan, jenis-jenis riba yang tidak dibolehkan. Ini seolah-olah ini ada sebahagian yang riba dibolehkan, sebahagian yang tidak dibolehkan. Jadi apa yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Haddad di sini ialah perkara yang wujud ini pada zaman kita. Mungkin ada orang ini menyangkakan ini mungkin susah ini kita nak bayangkan. Ini bukan ini susah nak dibayangkan. Ini wujud ini dalam keadaan yang kita yang ini berada ini di dalam, kita berada di dalamnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjaga kita ini daripada perkara ini. Selepas itu ini beliau mengatakan, ketahuilah bahawa riba dan syubhah dalam muamalah yang rosak telah merata pada zaman sekarang dan tersebar dengan luasnya pada merata. Jadi di sini Al-Imam Al-Haddad sekali lagi dia mengatakan pada zamannya, yakni riba dan syubhah dalam muamalat yang telah merosak, yakni pada zaman yakni Al-Imam Al-Haddad. Dan Al-Imam Al-Haddad ini hidup ini sikit lebih kurang 300 tahun ini, yang 300 tahun yang lalu. Apalagi yakni keadaan ini pada zaman sekarang. Tersebar dengan luasnya pada merata manusia, yang khususnya atau yang umumnya, kecuali mereka yang diselamatkan Allah Subhanahu Wa Taala daripadanya, dan alangkah sedikit bilangan mereka itu. Perkara yang semacam ini sebenarnya telah ditelahi oleh Nabi SAW. Selawat dan salam ini ke atasnya, yakni beliau yang ini bersabda, dan ini hadis ini yang masyhur. Kita lihat ini apa kandungan ini hadis ini, dan insya-Allah kita selepas itu baru kita berhenti. Minggu depan kita akan membicarakan yang seterusnya. Maka Nabi SAW ini bersabda, ya'ti 'alan nas zamanun, yakni akan datang yakni ke atas manusia, yakni satu zaman, la yabqa ahadun illa akala riba. Cuba bayangkan, yakni tidak ada seseorang pun kecuali dia telah memakan riba. Fa illam ya'kulhu asabahu min rubarihi. Kalau sekiranya dia tidak memakannya, maka dia akan terkena daripada abuknya ataupun daripada debunya. Maka hadis ini sedang membicarakan ini tentang satu zaman yang mana manusia kesemuanya tidak dapat lari ini daripada riba. Dan ramai yang kita punya ulama yang membicarakan, apabila mereka membicarakan hadis ini, maka ramai daripada mereka mengaitkannya pada zaman yang kita tinggal ini di dalam yang kita tinggal ini di dalamnya, dan bahas ini berkenaan dengan perkara ini sangat panjang sekali. Banyak kitab-kitab ini dituliskan berkenaan dengan world monetary system, dan bagaimana dalam perspektif ini Islam kita boleh baca yakni sebahagian dari ulama mereka menulis kitab-kitab ini dalam perkara ini. Dan pada hakikatnya bila saya membacanya, ia agak menyeramkan ini sedikit. Ia agak yang ini menyeramkan. Mudah-mudahan ini Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita keselamatan di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal